Selepas hampir 9 bulan mengikuti pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR, lebih 5 juta murid di seluruh negara termasuk pelajar sekolah menengah kembali ke sekolah masing-masing hari ini. Di Johor, sesi persekolahan secara bersemuka yang bermula pagi tadi berjalan lancar dengan norma baru selain pematuhan tinggi kepada prosedur operasi standard SOP yang digariskan oleh Kementerian Kesihatan KKM. Tinjauan di Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Perling mendapati ibu bapa turut mematuhi SOP ketika menghantar anak masing-masing. Meskipun kesesakan berlaku di hadapan sekolah sejak jam 6 pagi, rata-rata ibu bapa sabar serta mematuhi SOP yang telah ditetapkan pihak sekolah. Sebahagian besar pelajar pula teruja kembali ke sekolah bersama rakan-rakan selepas hampir setahun sesi pembelajaran bersemuka ditangguhkan akibat pandemik COVID-19. SOP ni jaga dengan cara baiklah. Jadi murid-murid yang ada ni selamatlah daripada tempat sekolah. Dan kalau boleh pihak-pihak sekolah pun gitu jugalah. Jangan abaikan anak murid lah. Jadi saya sebagai orang tua, jadi saya senanglah. Tak payahlah kata orang nak saya ni kena jaga dia. Kalau boleh biarlah sama-sama jaga SOP ni. Saya rasa memang gembira lah sebab anak-anak saya dah sekolah, mula sekolah balik. Dulu tertangguh, kami ibu bapa risau. Mungkin anak kami akan ketinggalan. Mungkin macam dulu, kami semua belajar kan penuh satu tahun untuk SPM. Kerajaan sebelum ini mengumumkan sesi persekolahan secara bersemuka dilakukan secara berperingkat dengan murid prasekolah tahun 1 dan 2 bermula pada 1 Mac lalu, manakala murid tahun 3 hingga 6 pula hadir ke sekolah pada 8 Mac lalu. Bagi murid sekolah menengah di negeri Johor, Kedah, Kelantan dan Terengganu, mereka akan memulakan sesi persekolahan hari ini, manakala sekolah di negeri-negeri lain pula akan bermula esok.